sebanyak 2,433 pendatang asing tanpa izin, parti berjaya ditahan atas pelbagai kesalahan imigresen dalam operasi 6P bersepadu yang diadakan pada Ahad. Ops 6P bersepadu yang akan dijalankan menerusi beberapa fasa sehingga 31 Disember ini adalah bagi memburu 400,000 parti selain 45,000 majikan yang masih berdegil menggaji golongan itu. Katanya pada sidang media selepas menghadiri Majlis Perhimpunan Bulanan Kementerian Dalam Negeri di Putrajaya pada Isnin. Seramai 2,433,000 parti telah ditangkap dengan pelbagai kesalahan. Yang paling ramai ditahan ialah parti dari Indonesia, seramai 717 orang. Diikuti dengan Myanmar, seramai 555 orang. Bangladesh, 787 orang. Nepal, 229 orang. Dan lain-lain termasuk daripada Kamboja, daripada Vietnam, daripada India, Pakistan, Filipina, daripada China, Nigeria dan Thailand. Operasi ini bukan operasi bermusim. Bukan hanya tamat pada 31 Disember tahun ini, kita akan teruskan. Bagaimana yang saya nyatakan, kita tidak akan berkompromi. Matlamat kita adalah pencapaian parti sifar. Sepanjang tempoh 24 jam itu, beliau memberitahu seramai 8,105 orang telah diperiksa dalam 40 operasi di seluruh negara melibatkan pelbagai agensi penguatkuasaan di bawah Kementerian Dalam Negeri, KDN dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM. Layari www.amrnetwork.my/tv untuk berita lanjut. Sekian berita AMR.